Alhamdulillah, ikan lepuh. Lama tak boleh ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Zafar Zakaria. Alhamdulillah, sekarang di Seberang Marang. Lama tak jala, 2 minggu tak jala. Nampak comel je air. Kita try je lah kawasan ni sekali. Ada ikan tak hari ni? Jom kita tengok ikan apa yang ada hari ni. Jom. Air pasang hari ni. So lagi air. Oh, ikan ni nak. Jom, tak tengah. Oh, bergegar. Kan slow kan, slow apa? Slow apa? Aduh weh. Oh, mojo boleh sikit. Oh. Alhamdulillah, ikan lepuh. Lama tak boleh ikan. Pasu-pasu ikan. Oh, padu. Awal pagi. Padu. Baik. Kita bagi. Pasal lepuh. Ambil. Reski demo. Alhamdulillah. Kan repu. Duduk mana? Main ngai ke ni? Jangan lagi. Hujan lah. Slow. Ni kan slow bagak tau. Tak repuh. Oh. Jumpa dengan sahabat kita ni. Banyak buat ikan. Naik kan? Batu eh. Apa?
Tepi ni batu. Turun lah. Lekat asa. Lekat, lekat. Eh, tak apa lah. Kita turun lah. Dia mula pegang. Biasa dah turun. Ikan ni dah ni slow. Tapi tu big. Itu big. Wah, ikan ni. Capin lah pun ada. Ini buah ikan ni. Buah. Ikan batu. Ikan duduk main kat batu dia pun. Kita tunggu dia main di belah kanan. Ambil makan. Ikan segar. Tak ada dah ikan. Awal pagi tak ada dah. Alhamdulillah ni rezeki untuk pagi ni. Kita jala betul je. Tunggu kawan timbul je. Bukan ni padu ni, bukan repuh. Oh, balik tu goreng lah. Langsung boleh. Alhamdulillah. Okey, kita repos se 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ekor ikan repuh. Nak masak dia sedap ni, boleh komen kat bawah. Hari tu kita pernah goreng garing. Oh, terang goreng eh. Lagi besar ni. Oh, patu.
Jom goreng. Sai, padu-padu lah kita pilih. Kita goreng, bismillah. Allah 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 Allah, cuba tengok. Wow, 4 ekor je tak muat lah. Oleh kerana baru sudah makan nasi tadi, kita nak review isi dia. Panah je. Oh, panah je. 10 ekor boleh kan repuh ni. Panah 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 panah. Cuba tengok, bismillah. Isi dia manis gila, bismillah. Sedap eh. Tak tahu nak kata gana. Baby GT ni memang sedap gila. Cobek ya. Aduh, panas panas. Kicau budu memang power, tapi kenyal dah pun. Bismillah. Oh, bismillah. Mantap weh. Besarnya. Buah hati. Alimah nak? Mari sini. Alimah, alimah, alimah masuk dah. Panas ni mah. Sikit dah. Ha, bismillah. Sedap tak? Dekat beh. Ho. Masya Allah, Masya Allah. Ya sikit eh. Turun betul. Boleh ikan banyak dah. Bismillah. Pagi esok pula. Ikan ni pagi-pagi je. Awal pagi. Terbaik. Siapa yang menonton jangan lupa like, subscribe. Terima kasih yang menonton. Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita gatah je ikan ni. Makan gatah-gatah gitu je. Sesok kan? Jom. Alimah. Ha, Alimah makan. Mama makan mah. Oh, sedap lah mah. Oh, cobek. Cobek mah. Cobek mah. Tengok isi dia. Ah, tu dia. Sedap lah mah. Tak. Alimah ni wah ikan lagi. Wah ikan lagi daripada ayam. Alimah suka ikan ke ayam? Ikan. Haa, ayah hijal dia. Wah ikan. Haa, cobek ma. Ni cobek sini ma. Cobek ni dah. Oh. Oh, kemah ma.